Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma s alhamdulillahirabbil alamin wa ssalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i al wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Alhamdulillah segala puji dan pujiannya layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Eh uh, selawat dan salam ke atas junjungan salli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh uh, selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanda cinta tanda kasih kita kepada Nabi Muhammad. Uh, dan malam ini sebenarnya special sebenarnya sebab ialah uh, bersempena dengan uh, Maulidur Rasul uh, kita menyambut uh, meraihkan kegembiraan kita meraihkan keseronokan kita meraihkan perasaan bersyukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah telah mengutuskan Nabi Muhammad SAW untuk uh, menyampaikan agama Islam kepada kita dan akhirnya hari ini antara nikmat yang paling besar apa dia? Adalah nikmat Islam yang kita kecapi dan nikmati hari ini. Okey, uh, Malam ini sebenarnya kita nak uh, kongsi berkenaan dengan tajuk kita malam ini, Virus Perosak Rumah Tangga, iaitu pornografi. Uh, jadi saya nak minta sahabat-sahabat uh, sekalian untuk share-share terlebih dahulu. Uh, sekarang pun saya pun nak tengah share dekat saya punya page. Pakat-pakat uh, share, pakat-pakat kita sebar-sebarkan perbincangan pada malam ini. Uh, sama ada ia berkaitan dengan kita ataupun tak berkaitan, tetapi... Uh, ilmu yang kita akan perolehi pada malam ini insyaAllah boleh kita orang kata amalkan, boleh kita ambil iktibar, boleh kita uh, gunakan eh, insyaAllah uh, untuk untuk apa, untuk kita memperelok, mem mem memperbaiki rumah tangga, membawa rumah tangga kita ni ke arah yang lebih baik, sebab ramai orang melihat, uh, orang kata apa alamat isu pornografi, siapa nak cakap ni lepas tu tak penting lah, susah lah sebenarnya tak pengalaman saya sendiri sebab bila saya banyak berurusan dengan isu-isu uh, rumah tangga antara yang menyebabkan hubungan makin renggang adalah isu pornografi eh isu pornografi uh, dia dah ada masalah dia dah ada masalah dia dah ada masalah dia dah ada dah ada ada isu ada ada masalah di antara pasangan dan diburukkan lagi dengan isu pornografi okey uh, mungkin saya nak tahu siapa yang ada live pada malam ni saya nak tanya suara kami jelas tak suara saya jelas tak gambar clear tak semua okey tak ha jadi mohon-mohon respon sikit uh, sambil-sambil kita, kita share sambil-sambil tu kita share okey ke clear ke jelas okey dan saya nak persilakan sahabat saya untuk masuk terus ha kita nak persilakan saudara Firdaus uh, saudara Nur Firdaus yang akan berkongsi pada kita pada malam ini. Assalamualaikum. Fidaus, apa khabar? Sihat? Nah, beku pula Fidaus. Hello Fidaus. Are you okay? Okay, salam maulidur rasul. Okay, cu. Nah, ini Abang Nasri kita ni. Uh, orang hebat ni. Orang hebat, orang uh, trainer yang hebat. Fidaus? Beku pula dia. Hello Fidaus. Fidaus? Oh nampaknya um, kita minta Fidaus untuk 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 uh, masuk kembali. Okey, untuk masuk kembali um, sebab nampaknya dia dah dia dah uh, membeku di situ, membeku nampaknya. Okey. Uh, kita minta insyaallah kita Fidaus akan masuk selepas ini. Okey. Jadi uh, Okay, okey, ha tu dia. Dah masuk dah. Hmm. Hello Fidaus, okey. Yeah. <laughs> yeah. Beku pula dia tengok dia beku lagi Okay tak? Hello Fidas Boleh dengar suara? Ha, suara dengar tapi orangnya makin membeku di situ Tadi okay kan? Bila kita test tadi okay uh. Hello Ah, ha, okay, okay. Dah bergerak dah. Mungkin jadi mungkin line kot dulu. line. Ha nah, dengar dengar. Okey, saya nak tanya penonton kita semua okey ke? Apa khabar semua sihat ke? Okey, line sejuk. Okey. Masih <laughs> kata line sejuk ni kalau kuota petang tadi ribut. Ha oh, mungkin, mungkin juga kot. Uh. Okay, Okey, video jelas eh? Tak maaf lah tak tahu. Okey, sekarang dah okey. Ha okey, baik. Nah, jadi kita nak bincang pasal pornografi malam ni sebab uh, yalah, Fidas sendiri pun memang berada di lapangan untuk pengetahuan sahabat-sahabat sekalian yang menonton uh, Fidaus ni memang uh, insan yang berada di lapangan yang banyak mem me membantu mereka-mereka yang uh, terlibat dengan pornografi ni uh, Especially mereka yang telah pun addicted ataupun ketagihan uh, Sebab bila ketagihan ni susah nak tinggal kan Jadi insyaAllah kita akan bersama dengan Fidaus uh, Jadi Fidas ni banyak tolong orang-orang yang ketagihan dan bahkan kita nak tengok jugalah Uh, pengalaman Firdaus sendiri kan Daus dia bercakap pasal pornografi uh, pengalaman Daus sendiri berapa, uh, siapa yang sebenarnya yang banyak terlibat dan orang lelaki ke perempuan uh, dan umur yang macam mana oh, dia... dengar tak Daus? Firdaus dengar? Hello. Oh, nampaknya kita <laughs> Line malam ni saya rasa ramai sebab ramai buat live kot. Ramai buat live malam ni jadi dia, dia dengar. Ha. Dengar, dia beku lama tu. Topik ni panas panas ni. Topik ni panas sampai handphone pun panas uh, okay. Dah usah tak? Mungkin boleh mulakan sikit Daus. Daus cuba try sikit. Uh, apa ni? Cerita sikit pasal uh, okay. pengalaman Daus ni lah. Yang terlibat okay. dengan tak pornografi ni. Ya? Dengar tak? Kita okay. cuba no. Okay, dengar Ha, dengar, dengar, okay Daus, pengalaman okay. Yang terlibat okay. dengan pornogra Yang pornografi ni yang terlibat pornografi ni Biasa umur berapa? Laki ke perempuan? Okay, baik Selamanya ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum semua eh, Minta maaf Kalau ada gangguan banyak kan Kita mungkin panas kan Untuk malam ni Jadi mm -hmm. Sebelum tu Siapa yang follow ni boleh teruskan share, boleh ajak kawan-kawan dan -kawan. juga anda juga boleh tanya soalan kalau nak tanya, no problem. Kita open. Okay. So kalau ditanyakan pada saya, uh, siapa yang selalu terlibat dengan pornografi ini satu kalau dari sudut umurnya, kebiasaannya yang terlibat adalah mereka yang di golongan remaja belia lah. Okay. Tapi, uh, juga banyak juga snake case yang berlaku adalah Mm -hmm. Mereka membawa ketagihan itu daripada usia mereka Semaja belia eh? mm -hmm. Jadi hari ini bila sebut pasal pornografi Sebenarnya Tak ada Mana-mana kategori nak kata lebih Kurang Sebenarnya semua orang potensi uh, ketagih pada bahan pornografi Sebab hari ini Ya, yeah, Pada yeah. Perlibatan Bila banyak turun ke sekolah-sekolah Saya tahu Daud, Daud banyak turun ke sekolah Jadi bila turun ke sekolah Anak-anak lah kan okay. Jadi Anak-anak pelajar Jadi Yang paling awal lah Yang pernah jumpa ni Umur berapa? Paling awal Pengalaman saya Yang paling awal Yang pernah Mengaku Dan kita Dengan pornografi Sebenarnya seawal Empat tahun Empat eh? dengar, ya? Eh? Ha, dengar-dengar. Empat tahun, ya? Eh? Paling awal empat tahun. Oh, nampaknya kita punya line sebenarnya malam ni tak cantik lah. Um, line kita agak-agak negatif juga ni. Agak um, apapun, tak apa pun tak apa. Tapi saya nak kongsikan juga lah sebenarnya sebab kenapa saya buat topik ni pada malam ini uh, untuk berbincang pasal pornografi. Sebab uh, banyak kes rumah tangga hari ni dia kes-kes uh, yang berlaku antara tanda-tanda rumah tangga bermasalah ni adalah apabila hubungan uh, hubungan biologis ataupun kita kata hubungan intim kurang berlaku, semakin lama semakin jarak. Okey, antara tanda-tanda rumah tangga bermasalah kita kena tengok macam ni. Tak ada benda kecil. Kalau dia kata benda kecil, betul-betul benda kecil tak ada masalah. Tetapi yang saya bimbang ni, dia kata benda kecil tak ada masalah, tak ada fikir, saya dah lupa dah lupa tersebut kalau benar-benar lupa tak apa tapi yang saya bimbang adalah dia simpan dia pendam dia biar eh dalam diri okey dia biar dalam diri okey satu yang kedua yang kedua sebenarnya uh, tanda, tanda hubungan bermasalah hubungan kita sedang bermasalah ni adalah yang kedua adalah uh, kurang uh, sentuhan kurang sentuhan so bila kurang sentuhan okey bila kurang sentuhan dia akan kurang dekat kurang perasaan, kurang emotional attachment. Dan yang ketiga adalah apabila kurang apa tahu, kurang uh, dingin untuk berhubungan. Uh, dingin ni walaupun kita kata uh, dia lelaki atau perempuan, dia tak kisah sama ada lelaki atau perempuan, uh, salah satu dia tidak ada keinginan ataupun keterujaan untuk bersama. Uh, ini, ini masalah, ini masalah. Okey. Dan yang saya bila kita bawa cerita tentang isu pornografi ni adalah kenapa? Dia macam ni eh. Tuan-tuan sekalian, saya banyak menulis buku. Sekarang saya tengah menulis buku tentang bagaimana memahami lelaki. Lelaki ni tuan-tuan sekalian, bila kita cakap pasal lelaki, antara keinginan lelaki yang paling tinggi, antara keinginan paling tinggi adalah hubungan seksual. Ini keinginan paling tinggi. Uh, banyak yang saya jumpa dari sudut pembacaan-pembacaan uh, saya, buku-buku yang saya jumpa dan juga bila saya uh, interview mereka yang ada banyak berhubung dengan saya keinginan pertama antara keinginan yang paling besar pada seorang suami pada lelaki adalah hubungan seksual hubungan seksual jadi uh, bayangkan sebab apa dan bila perkahwinan berlaku bermakna isteri adalah merupakan isteri ini adalah merupakan orang yang eksklusif orang yang terpilih orang yang yang yang, yang dirasakan paling tepat dan sesuai untuk bersama eh untuk bersama dengannya membina ikatan yang halal dan juga untuk menyalurkan apa, hubungan biologis tadi terhadap eksklusif terhadap isteri. Okey. Kalau kita faham begitu kan. Tapi apa berlaku apabila apabila hubungan tadi dah kahwin tetapi tidak berhubungan biologi sedangkan itu keperluan lelaki. Lelaki dan lelaki perempuan memang memang berbeza keperluan dia. Memang berbeza. Jadi bila berbeza bila lelaki tidak menyalurkan keperluannya pada istrinya, maknanya memang ada masalah. Dan antara puncanya, antara puncanya adalah pornografi. Kenapa? Apabila suami dan isteri tidak ada kepuasan dalam hubungan, tak ada kepuasan dalam hubungan bersama, kan bermakna kemungkinan dia ada cara lain yang dia buat untuk mencapai kepuasan tersebut. Lain ini saya bimbang. Okey, uh, nampaknya Daud sudah, uh, Fidaw sudah pun try. Kita cuba sekali lagi. Fidah, okey ya? Eh? Uh, bila Fidah masuk, dia terus beku. Okey, boleh dengar saya suara? Ah, uh, dengar, dengar, dengar. Okey. Okey tak? Boleh dengar? Okey, Alhamdulillah. Uh, topik panas sangat. Ha, uh, topik, topik panas sampai handphone pun panas. Okey. Apa ni Fidah, uh, kita bercerita pasal, pasal, kita bercerita yeah. pasal pornografi kan. So pornografi ni sebenarnya apa maksudnya sebenar pornografi? Adakah dia video lucas mata-mata? Adakah dia hanya sekadar ada orang kata video, video, video apa ni pornografi ni sekadar hiburan je bukan apa pun. Komen dah Ustaz? Okey, kalau kita tengok dalam kamus dewan bahasa, okey, dia menyebutkan pornografi ini adalah video ataupun gambar ataupun bahan apa sahaja yang tujuannya adalah untuk mendatangkan kegairahan. Okay? So, apa sahaja? Message, gambar, video, bahan bacaan yang tujuannya menggairahkan itu adalah pornografi. Okay? Jadi, orang banyak berfikir dekat luar bila saya buat program dengan masyarakat kebanyakan mereka berfikir pornografi itu adalah benda yang seksi, benda seks, benda yang bogel bogil Tapi sebenarnya pornografi ni tak semestinya bersifat itu. Okay. Kalaulah nak kata de definisi pornografi adalah benda yang seksi uh, mesti, mm Hazim -hmm. mungkin pernah pergi ke luar negara kan tempat-tempat orang mm. yang berseksi-seksi takkan kita nak kata orang oh, ni porn, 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 porn kan? pun tak boleh juga yeah. kan? Nah, <laughs> jadi pornografi mm. sebenarnya adalah perkara yang diwujudkan tujuannya untuk menggairahkan jadi tak semestinya video pornografi ni Bersifat seksi, bersifat bogel, bersifat seks. Ada di kalangan experience saya kan, eh? ni kita share lah kan. Antara mm -hmm. pengalaman saya interview mereka-mereka yang ketagih dengan bahan-bahan pornografi, bila saya tanya, bukan semua di antara mereka ni ketagih dengan bahan-bahan yang seksi begitu. Kan? Ada mm -hmm. pengalaman saya tiga hari lepas saya interview seorang ni, dia kata dia suka tengok gambar-gambar perempuan yang hamil. Ha. Hmm. sebab so, dia gambar perempuan hamil menggairahkan dia okay? ada juga pengalaman saya dia kata, saya suka tengok gambar-gambar perempuan yang berjubah, bertudung labu usaha-usaha pun ada juga ha. jadi sebenarnya yang menyelamatkan orang perempuan itu bukanlah image dia, tapi sikap dia dia punya perangai dia kan sebab benda ya. tu yang akan menjaga lemah-lembut dia. Ha. dia tutup kata dia, kalau dia jaga yeah. Uh -huh. Maksudnya kalau tanya saya apa maksud pornografi dia apa saja bahan yang menggairahkan kan eh? uh -huh. apa saja bahan dan bahan ni ada yang tujuannya memang merosakkan otak uh, orang yang orang yang melihat sebab dulu zaman-zaman dulu zaman-zaman saya mungkin saya zaman-zaman saya bersekolah kan uh, uh -huh. pornografi dah sudah disebarkan dengan terlampau banyak cuma dulu caranya susah kan eh? dulu caranya kalau kawan-kawan dia bercerita dia cakap oh kena pergi ke pasar malam beli CD beli tape kan dia bila nak tengok kat rumah nak tengok susah kan tapi zaman sekarang sangat senang handphone laptop kan klik dia pun dapat kan dan bila saya nak share pasal uh, cik Bazi cerita pasal pornografi ni merosakkan hubungan kan ada beberapa benda lah yang saya pernah interview juga Mereka yang dah berkahwin Bila mereka tengok pornografi Ada tiga benda lah yang selalu mereka sebut Kenapa mereka tengok? Okay hmm. uh, Ni tonton perempuan yang follow live ni Boleh tulis dekat kita punya komen Apa apa yang uh, Poin yang selalu disebutkan ni Okay pertama dia kata uh, Saya tengok pornografi ni sebab saya nak hilangkan stres uh, Ni biasalah hmm. okay. so, Dan ada juga isteri-isteri yang cakap oh saya nak hilangkan stres saya tengok pornografi ok hmm. betul ke dia boleh hilangkan stres ha, nanti kita boleh cerita panjang dari sudut sains dan dari sudut keagamaan kan eh? baik yang keduanya dia kata sebab saya nak mendatangi mendatangi isteri jadi dengan melihat pornografi dia datang kegairahan keinginan dan dia terus mendatangi isteri ada yang kata pornografi hmm. digunakan untuk itu macam uh, betul perangsang salah, lah. Nak merangsang uh, keinginan. Lah. lah sebagai di merangsang. Hmm. Konon lah. Uh, tapi hmm. nanti kita cek juga. Betul ke? Uh, dan yang ketiga, mitos yang paling banyak yang cerita dengan saya adalah mereka kata dengan tengok pornografi ni mereka belajar macam mana nak buat hubungan dengan isteri ataupun dengan dengan dia punya, punya suami. Pasangan lah. Yes. Hmm. Okay. yes. Tapi sebenarnya pornografi ni banyak orang fikir mereka boleh belajar tentang seks dalam video lucah. Tapi sebenarnya pornografi tak mengajarkan apa-apa pun tentang seks. Dia adalah satu penindasan sebenarnya. Okey, sebab tu kalau tengok mana-mana video pornografi, watak yang di highlight adalah watak perempuan. Okey, sebenarnya hmm. pornografi ni khasat perempuan, pasal seorang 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 pelacur. Jadi so, sebenarnya kalau saya sebut pasal pornografi, sebenarnya golongan yang patut memperjuangkan pornografi adalah golongan orang perempuan. Sebab apa? Anti pornografi. Bukan. Tak kena betul kaya? Ke Bukan perjuangan pornografi. Ah. Anti pornografi. Anti pornografi kan. Orang perempuan. Sebab apa? Video pornografi ni yang menjatuhkan martabat maruah orang perempuan. Sebab bila pornografi ni ditunjuk secara meluas orang yang ketagih melihat berhari-hari dia merasakan orang perempuan ni adalah alat untuk memuaskan nafsu. Boleh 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 yang disentuh-sentuh, boleh dijual hmm. beli. Dia rasakan perempuan hmm. tu dengan harga yang murah. Walhal Islam hmm. datang, okey, Nabi Muhammad datang bawa Islam dia mengangkat martabat maruah orang, orang perempuan kan. Hmm. Hmm. Uh, tapi Those... dia ni yang menjatuhkan mereka. Yes. Yeah. Tadi dah us kita sebab kita tak sempat tadi tadi kan sangkut sangkut kan Dah us cerita pasal orang Tula. budak yang paling yang paling awal yang dah us jumpa yang yang terlibat dengan pornografi ni umur 4 tahun ni. Eh. Yeah, Maksud yeah. saya Tiba -tiba jumpa dia bukan masa umur dia 4 tahun, maksudnya masa tu dia dah uh, dah dah 5 tapi dia bercerita dia tengok sejak umur 4 tahun. Hmm, punca dia boleh tengok? Uh. Saya nak sebut pun takut. Tapi puncanya lah atuknya sendiri. <laughs> Maknanya orang dalam rumah lah. Atuk dia ke uh, saya rasa atuk dia. Lah. Atuk dia. Maknanya uh, kalau kes-kes lain pun sebenarnya pengaruh dia datang daripada siapa? Daripada mak ayah? Daripada ahli, ahli keluarga? Atau kawan-kawan? Dia saya suka menganggapkan eh, mereka yang terjebak dengan pornografi ni sebenarnya mereka adalah mangsa-mangsa keadaan. Apa sebab hmm. saya sebut mereka ni mangsa? Sebab pada awalnya mereka pun tak tahu apa itu video lucah. Eh, jadi mereka hmm. ni sama ada mereka mereka yang terjumpa, tertengok. Tertengok kat mana? Kat handphone abang, handphone ayah, handphone atuk. Kadang-kadang mereka ni terjumpa dalam YouTube, dalam dalam Facebook. Eh, jadi mereka hmm. ni selalunya saya istilahkan mereka sebagai mangsa lah. Sebab mereka tak tahu. Sebab saya tak pastilah dekat luar saya banyaklah NGO trainer-trainer uh, kita sekarang bercerita tentang topik ni kan Tapi secara hmm, profesional hmm. saya tak pernah jumpa lagi orang uh, buat sesi Yang rawatan, rumah tu sebab Bila cerita pasal video lucah Kita cerita pasal kesan dia Kesan dia hmm. sama macam orang kita. yang ambil dadah Okay Tak sebab Walau kita Kita kena dia, hmm kita kita kena kena tegas kat sini sebab saya rasa yang menonton kita yang menonton ni adalah uh, ibu-ibu ayah-ayah uh, sahabat-sahabat yang mungkin ada anak anak kecil dan besar tapi kita nak cerita Betul. kesan pornografi ni sebenarnya besar dan kesan dia yes. bukan sikit bukan sekejap tetapi kesannya besar dan berpanjangan kesan dia dia boleh jadi snowball effect benda dia akan jadi besar-besar okey uh, kesan ketagihan tadi sejauh mana sebenarnya bahaya dan teruknya dia dia akan bawa kepada kepada yang menonton ni sebenarnya ketagihan ni Okay, jom saya sebut dan tuan-tuan perempuan yang dengar ni boleh tulis kat bawah kesan dia ni Satu kesan yang saya suka kongsi saya dengan tim eh. saya, saya ada tim juga yang kita biasa buat program dekat sekolah-sekolah, dekat IPT, dekat masjid-masjid uh, banyaklah Satu kesan saya suka kongsikan Satu pornografi ini kesan dia memang sama macam dadah malah berkali-kali ganda Malah ada satu kajian yang disebut di luar negara mereka kata orang yang tengok pornografi ni kesannya seratus kali dadah. Seratus kali tu. Hmm. So kalau orang yang hisap dadah ni pun dah teruk kalau seratus kali tu macam mana agak teruknya kan? Hmm. Okay? Yeah. Dan bila kata teruk tu macam mana? Teruknya adalah pada otak. Okay? Sistem dalam otak akan kurang keupayaannya akan mula rosak sebab rosak? sebab hormon-hormon yang dikeluarkan sewaktu mereka ni melihat pornografi, dia dikeluarkan terlampau banyak hingga merosakkan otak kita. Dan of course lah, bila otak ni rosak, kesan dia sangat besar. Okay, cara dia berfikir akan musnah, cara dia bercakap, cara dia bergaul, segala-galanya akan berubah dan dia akan mengubah hidup orang yang melihat pornografi ni. Sebab tu sebenarnya pornografi ni dia adalah benda yang sangat kesan dia buruk. Okay. Uh, saya, saya biasa ikut Encik Fazli punya program-program kan selalu Encik Fazli hmm. akan share Encik Fazli akan kata uh, satu pasal otak eh. Uh, ni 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 boleh pasal otak kan. Uh, hmm. Satu Encik Fazli selalu sebut otak ni dia tak boleh beza antara yang realiti dan fantasi. Hmm. Bayangkan masyarakat kita hari ni mereka melihat fantasi secara uh, ekstrim. Tengok hari-hari kan. Jadi seolah otak hmm. dia ni dah biasa dah buat benda yang dia tengok. Kan? Sebab hmm. banyak juga experience saya kan, bila saya handle kes-kes orang yang nak merogol, bila saya interview hmm. dia kata memang dia ketagih dengan video lucah. Dan bila saya interview lagi korek lagi, pornografi macam mana yang dia suka tengok dan biasanya dia akan mengaku dia suka tengok video lucah yang bersifat tangkap rogol, tangkap rogol. Akhirnya bila hmm. dia pergi ke masyarakat, nampak orang dia rasa rasa seolah-olah, yeah. "Eh, aku dah biasa buat ni." Dan dia akan buat yeah. benda yang sama dia normalisasi dia membiasakan diri yes. dan yang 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 kan ada satu istilah sebagai mental rehearse kan mental rehearsal kan? yes. kita contohkanlah kalau nak ucap kat depan kita akan berlatih kat kat rumah kan dan kita bayangkan yes. kita akan naik pentas kita berdiri kita akan berucap orang tepuk tangan itu bayangan dia so bayangkan tu dia akan berikan kita kita uh, motivasi berikan kita semangat berikan kita keyakinan dan membiasakan seolah-olah kita dah buat banyak kali seolah-olah kita dah berlatih walaupun kita berlatih dalam minda saja so sebenarnya yes. bila kita sebut macam tu Itulah sebenarnya bahayanya apabila pornografi tadi bila dah jadi kebiasaan. Dia dah training dah lati latih dalam otak kan. Dia putar-putar, menyebabkan perasaan tu jadi biasa. Bila jadi biasa, Betul. ha itu dia membawa kepada kepada beraninya tu nak buat tu. Kan berani nak nak nak, nak sampai tahap itu eh. Hmm. yes. Dan banyak kajian yang sebut orang yang lihat pornografi ni dia akan jadi orang yang tidak normal. Dia akan jadi orang yang tidak normal sebab fikiran Betul. dia sudah sudah dipengaruhi oleh virus-virus yang bahaya. dia dia ya sebenarnya kalau saya nak cerita memang sangat sangat-sangat detail lah tentang sains sebab dekat luar banyak sebenarnya orang-orang pakar dekat Malaysia pun ada kan. Dekat, dekat luar hmm. luar daripada negara kita pun ramai orang-orang yang buat kajian, Disebut saintifik tentang otak. Memang sangat banyak. Hmm. Mungkin hari ini sebab kita nak sembang-sembang kan, mungkin uh, kalau ada ruang next time kita live saya tunjukkan mungkin slide mungkin gambar-gambar yang menceritakan macam mana otak manusia ni boleh rosak dengan pornografi sebab orang rasa video lucan ni benda yang biasa mm -hmm. benda yang benda yang seolah-olah so, so, so kalau saya buat program dekat sekolah dekat IPT kalau tak tengok eh, pelik lah kalau kau tak tengok ha dia rasa yes. macam tu lah eh. macam baik sangat. orang lah. yang tak tengok yang dirasakan macam, ha, orang yang tak... tak tengok ni yang macam pelik ni. <laughs> dia macam baik <laughs> sangat lah kau ni tak tengok kan. Okay, dah saya nak kongsikan juga, <tuk> lah. juga. uh, pada penonton sekalian, sahabat-sahabat sekalian uh, berkenaan dengan kesan kepada rumah tangga lah. Uh, pornografi ni, antara kesan dalam rumah tangga adalah dia memecahkan kepercayaan. Dia akan akan membuatkan pasangan tak percaya. Sebab apa? Sebab biasanya pasangan dia akan tonton secara rahsia. Betul tak? Dia akan tonton secara rahsia. Uh, jadi bila tonton secara rahsia, uh, tidur lambat dan sebagainya, tiba-tiba buat apa? Oh, punya tengok benda tu kan. Uh, jadi menyebabkan pasangan akan curiga. Bila pasangan curiga itu juga sebenarnya menyebabkan hubungan trust tu semakin lama semakin kurang antara pasangan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, dia akan mengurangkan eh uh, kepuasan. Dia akan mengurangkan kepuasan sebab biasa orang yang menonton eh uh, pornografi, dia mempunyai ekspektasi yang tinggi pada pasangan dia. Kan? Ekspektasi yang tinggi pada pasangan dia. Dia nak pasangan dia buat macam tu, buat macam ni. Tapi pasangan dia tak boleh buat. Jadi bila pasangan tak boleh, buat dia kecewa. Bila dia kecewa, dia tak rasa puas. Bila dia tak rasa puas, dia mencari kepuasan lain. Benda ni nampak simple, tapi saya rasa benda ni sebenarnya efek dia besar. Kerana apa? Sebab kalau lelaki yang tak ada iman, suami yang tak ada iman, apa akan berlaku? Dia akan cari di luar. Dia akan cari kepuasan tu di luar. Sebab apa? Ekspektasinya, seperti mana bila dia tengok dalam video pornografi. okey. Kemudian, uh, dia akan mengurangkan uh, emotional intimacy memang keintiman emosi. Sebab apa? Hubungan hubungan suami isteri ni dia sebenarnya fungsi dia adalah untuk mengeratkan emosi. Dia akan mengeratkan hubungan. Sebab masing-masing akan rasa kepuasan bersama. Tapi bila kurang, bila tak bersama, dia akan jadi apa tahu? Dia akan jadi macam emosi tu hanya sekadar ada tapi tidak ada kepuasan. Sebab hubungan seksual ni sebenarnya dia adalah ekspresi emosi cinta, emosi sayang. Perasaan tu diluahkan melalui aktiviti tersebut. So bila tak buat, apa berlaku? Perasaan akan makin semangat, semakin lama semakin kurang, semakin lama semakin pudar. Jadi ini yang bahaya. Dan yang bahaya lagi apabila, okay. sebab tu saya dah uh, macam abang sebut yeah. tadi, uh, yang risau ni adalah orang yang ada ada masalah dalam rumah tangga. Dia dah ada masalah dah. Tanda-tanda dia -tanda ada masalah ni apabila kurang cakap, kurang komunikasi, kurang hubungan seksual. Okay. Pelik kan orang lelaki ni sebenarnya kalau kita tengok dari sudut, dari sudut fisiologi Pelik kalau tidak bersama dengan isteri. Maksudnya tidak berhubungan uh, biologis dengan isteri. Pelik. Kan? Paling lama boleh tahan bila? Saya tak tahu. Tapi uh, kebiasaan orang kalau dalam dalam uh, pattern yang bila saya tengok lah, bila saya tanya orang, saya tanya sebab antara klien-klien uh, kalau macam yang kontak saya, saya akan tanya juga. Mungkin dia kata masalah dengan suami. Saya kata bila last berhubungan? Sebab kita tengok dari sudut ni kenapa? Sebab kemungkinan lelaki ni dia merajuk, merajuk, bawa diri tapi kepuasan emosinya tak puas. Jadi dia buat macam mana? Ha, itulah dia buat dengan cara sendiri. Itulah dia, dia buat dengan dengan tengok tengok pornografi. Ha, jadi makin lama kelamaan, isteri tu rasa tak diperlukan. Kan? Sebab dia boleh puaskan sendiri. Dia boleh puaskan sendiri. So menafkah batin makin lama, makin berkurangan. So, akhirnya, benda ni dia akan membawa kepada makin lama, semakin turut. Semakin lama, semakin turut. Sebab tu, uh, Fidaus, uh, memang oh. ada beberapa kes yang Abang selalu cadangkan macam ni. Kepada isteri, kalau nampak suami dah macam kurang berminat dengan anda, goda balik suami. Kena goda balik suami. Kena buat seperti mana dalam, orang kata apa, dalam masa awal-awal bercinta dulu kenapa masa bercinta dulu setengah-setengah orang ini kenapa masa bercinta dulu cinta baru tak kahwin lagi tapi dia punya keinginan tu nak buat hubungan tu ter terlalu tinggi tapi bila kahwin kenapa tidak enjoy pula bila kahwin sedangkan halal sedangkan itulah sedekah kan ha. okay uh, saya ingat kita nak buka uh... okay uh, ni ada satu soalan ada saya ingat boleh-boleh boleh kongsikan juga dia kata apa Lek. pendapat tuan jika seseorang itu tengok porno untuk menaikkan nafsu terhadap isteri Maknanya nafsu suami terhadap isteri lah kan. Okay. Maknanya mungkin ia, uh, mungkin suami kurang keinginan. Jadi dia dia nak nak rangsang diri untuk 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 ni uh, untuk berhubung berhubungan dengan isteri. Mungkin Daus boleh komen? Okay. Itu macam poin yang saya sebut awal awal yang tadi kan. Maksudnya ada setengah orang mengatakan dengan melihat pornografi mendatangkan nafsu dan dia hmm. boleh mendatangi mendatangkan isteri dia kan. Tapi hmm dari sudut lainnya yang sebenarnya satu kalau dia dia okey saya nak gambarkan secara logik eh contoh bila orang tu melihat video lucah hmm. dia akan merasa dia datangnya kegairahan dia tu so hari ni tengok dia suka tengok skrin nampak suka seronok hmm. and then dia tengok hari-hari bayangkan kalau dia melihat berulang-ulang sebenarnya kegairahan itu bukan pada objek tapi pada screen yang sebenarnya kan. Okey. Boleh faham kan? kan? Okey, maksudnya yeah, okay. dia dah train otak dia, dia akan datang ni nafsu tu sebab tengok screen. So hmm. akan datang bila dia tak tengok screen. tak berhubungan dengan isteri, dia dah tak mampu sebab otak itu dah ditrain dalam keadaan macam tu. Itu pertama. Yang keduanya, okey, banyak kajian-kajian yang dibuat dalam uh, bidang uh, video lucah ni fikir, okay, orang-orang yang mengkaji tentang bahaya bila lucah ni dia melihat satu uh, satu sisi yang lain maksudnya mungkin orang nampak itu benda yang baik untuk melihat bila lucah tapi kemungkinan itu hanya halasan sahaja untuk mereka melihat bila lucah kan sebenarnya benda tu tidak pun yang berlaku kan itu yang kedua ketiga sebenarnya banyak juga kes bila mereka terlampau ketagih dengan bila lucah kebanyakan mereka ni akan ada ketakutan ha, ni mungkin ketakutan ni Encik Fazli boleh share kot sebab apa bila dia melihat video video lucah dia melihat keadaan yang sangat wow, hebat tapi dia tak jadi macam tu so apa hmm. yang berlaku kebanyakan suami-suami ni ataupun isteri dia akan mengamalkan ubat-ubat kuat Okay hmm. sebab dia rasa dia tak mampu jadi macam orang dalam video tu and then dia nak jadi dia gunakan ubat kuat isunya juga dekat sini bila orang bila ramai klien-klien uh, saya yang saya pernah uh, interview mereka ni bila mereka dalam keadaan mereka dah berumah tangga, selaluin hmm. kalau mereka ni ketagih dengan video lucah, sama ada mereka ni ada, ada ada pasangan lain ataupun ada kecerungan nak jumpa dengan pelacur dan sebagainya, kedua mereka hmm. ni juga akan ada juga di kalangan mereka ni yang mereka ni suka mengamalkan ubat-ubat kuat. Uh, saya hmm. saya bukanlah pakar nak ulas pasal ubat kuat ni tapi berdasarkan pengalaman saya tanya kawan-kawan yang mungkin lebih pakar guru-guru saya kan orang yang mengamalkan ubat kuat ni dua je bang satu sama ada dia ada masalah kesihatan tapi selalu hmm. tak ramai yang ada masalah kesihatan mengamalkan ni tapi masalah yang kedua lebih banyak bang iaitu apa salah mental. Psikologi. Psikologi. yes dia ada uh -huh. dia ada anxiety dia ada ketakutan sebab mm -hmm. dia dah selalu tengok benda-benda yang lain. Itu sebab mm -hmm. kenapa dalam Islam pun dia mengharamkan kita cerita hal dalam selimut ni pada orang ya. luar. Eh, sebab mm -hmm. ada hikmat dia, ada sains dia, ada ada uh, kesan dia. Mm hmm. Okey. Banyaklah uh, bukan. Uh. Dia ada, ada lagi dia apa ni? pertanyaan lagi. Dia kata jadi nafsu tu datangnya okay. daripada imajinasi lah ya. Uh, okay, apa nak ulas? Sikit. Sebenarnya, sebenarnya bila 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 kita cerita pasal pornografi, uh, rangsang diri dengan pornografi ni sebenarnya hmm. dia melibatkan kebergantungan, kebergantungan kepada pornografi untuk rangsang diri. Bergantung kepada pornografi akan rangsang diri. Jadi bila dia bergantung sebegitu, dia akan ada tolerance. Tolerance ni macam mana? Mula-mula tengok sekali rasa macam okay terangsang, okay, boleh bersama isteri. Tapi lama kelamaan dia rasa jadi Allah bisa tenggal biasa. Dia akan ada, ada keterbiasaan. Bila keterbiasaan tu berlaku, dia kena tengok lama lagi, baru boleh. Tengok lama lagi, baru boleh. Baru boleh. Baru, baru, baru terangsang. Dan saya bimbang, saya bimbang, dia tengok lama-lama, dengan isteri macam tak sebutlah, ada anxiety, uh, ekspektasi tak tak kena, tak tak seperti mana dibayangkan. Dan yang saya bimbang lagi adalah sebenarnya hilang barakah. Sedangkan hubungan seksual, ni dapat pahala. Kan? Tapi macam mana kita, cara kita dapat pahala, nak dapat pahala buat dosa dulu kan nak dapat pahala buat dosa dulu kan oh, jadi satu benda tak kena lah satu benda yang tak sesuai sebenarnya jadi yang kita pada saya lah pada saya kita kita, kita sebenarnya kalau boleh kita, bukan kalau boleh kita memang nak mendidik orang di luar sana supaya jangan menjadikan pornografi dengan pelbagai alasan untuk membenarkan tengok pornografi satu dah berdosa banyak kesan dia bila dosa hilang keberkatan tapi yang kedua kita nak cerita ni dari segi psikologi cerita dari segi otak kesan dia juga sebenarnya sangat besar pada diri. So, dalam bahasa yang mudah, Tapi, kita syukur. Yang hmm. uh, yang uh, kita punya, yang dia kata nafsu tu datang daripada imajinasi. Memang betul. Kebanyakan kes-kes hmm. yang saya uruskan, uh -uh. sebenarnya bila mereka buat hubungan dengan pasangan, sebenarnya mereka membayangkan dia sedang buat hubungan dengan orang lain. Uh, itu yang paling bahaya yang sebenarnya kan. Dari hmm. sudut hukum memang dah tahu, hukum je kan. Dari sudut Sains dia pun sebenarnya dia sebut sains pasal otak, pasal neuron-neuron uh, dalam otak kita Sebenarnya bila kita dah sampai tahap kita buat hubungan Tapi kita membayangkan objek-objek yang lain Sebenarnya kita sebenarnya orang-orang yang dah tak normal lah eh? Sebab kita menjadikan isteri itu sebagai melepaskan nafsu je Walau hal pemikiran kita, emosi kita sebenarnya bukan pada isteri Mm hmm, Dia dia dia, dia tak dia dah tak jadi satu satu aktiviti yang mengikat kasih sayang lagi dah. Dia hanya sekadar aktiviti melepaskan nafsu dan akhirnya isteri biar macam tu suami dah puas tinggal macam tu. So itu sebenarnya satu satu masalah lah tu. Itu satu masalah yang besar sebenarnya yang menyebabkan runtuhnya rumah tangga. Okey, uh, kalau ada soalan lagi boleh tulis silakan. Uh, kita dah pun bersiaran lebih kurang dalam 36 minit dah. Uh, kalau ada soalan lagi apa saja berkaitan saya rasa bila bercakap tentang isu pornografi ni uh, tak semestinya dalam rumah tangga rumah tangga tak semestinya suami isteri tapi anak-anak ok anak-anak juga kita rasa kita kita kena juga beri penekanan uh, supaya anak-anak uh, ni tidak terjebak tidak terdedah dan apa langkah-langkah uh, pencegahan okay. precaution yang kita boleh buat kan Firdaus ok bila eh, sebab pasal pornografi ni pada remaja anak-anak sebenarnya bila musim PKPB ni ataupun musim PKP ni sebenarnya benda yang kita sangat risau sebab mereka ni 24 jam ada dekat rumah dan kebanyakan mereka ni memang 24 jam dengan gadget mereka sendiri kan ha, sebenarnya itu benda yang sangat menakutkan sebab saya dengan tim kami ada buat kajian dekat lapangan 90% yang mengaku melihat pornografi mereka kata mereka melihat pornografi daripada rumah. Rumah kat mana? Dalam bilik. Sebab tu tuan-tuan perempuan kalau kita ada anak dan kita berikan gadget pada mereka pastikan kita pantau mereka. Apa yang mereka buat seharian? Sebab kita takut bila mereka tak ada aktiviti okay, mereka tak tahu nak buat apa so mereka jadikan pornografi tu sebagai sahabat mereka. Asal boring tengok, asal stres tengok, asal tak tahu buat apa tengok. Okay? Itu first lah. Kedua, macam saya sebut tadi kan, uh, banyak kajian-kajian yang dibuat di lapangan, di luar negara, di, di dalam dalam Malaysia. So mereka ni menyebut, mereka yang melihat pornografi ni, dia merosakkan otak. Jadi secara logik ni lah, kalaulah orang muda, budak-budak, kanak-kanak, dia melihat pornografi berulang-ulang, otak ni semakin lama, semakin akan dirosakkan sedikit demi sedikit. Dan bayangkan macam mana mereka ni nak pulih. Okay? Sebelum saya nak share, uh, ada satu benda yang saya baru ingat. Tadi awal-awal hmm. tadi, Encik ada tanya-tanya kan dengan saya kenapa saya terlibat dalam topik ni kan. Satu antara ni sebab dulu, saya sangat suka belajar pasal otak tau. Uh, saya tahu tahulah, minat saya daripada sekolah, saya suka belajar pasal otak. Pasal memori, pasal nak mengingat, macam-macam lah. Okay? Jadi, bila saya belajar pasal otak ni, dulu orang kata orang yang otak ni bagus... Otaknya sehat Dia akan pandai kan? Dulu kalau saya pergi program-program Dekat sekolah, lalu pun orang selalu cakap macam tu Siapa tak sehat, jaga otaknya Dia akan pandai, tapi rupa-rupanya Bila saya belajar lagi jauh, lagi dalam Jumpa dengan guru-guru, ni orang uh, Banyak disebutkan Dan saya dapat, dia kata Sebenarnya otak yang sehat ni akhlak dia datang dulu, baru Akademi, okay Maksudnya hmm. apa, hmm. kalau hari ni kita jumpa remaja, belia atau sesiapa sahaja yang mungkin dia pandai tapi akhlak dia buruk sebenarnya dia ada something wrong pada orang tu okay? kalau maksud uh, maksud something wrong ni bukanlah dia mental ke cacat kan And mungkin ada pengalaman hidup dia mungkin yang tak tepat mungkin dia ada stres, mungkin dia ada uh, pengalaman pahit mungkin ada ketagihan-ketagihan uh, tertentu dan bayangkan mm -hmm. kalau benda ni terjadi pada anak-anak kita, anak-anak remaja belia, dia macam menakutkan. Sebab kalau saya boleh share sikit, dia, dia, dia sebenarnya sebab hari ni kita kita santai-santai. Mungkin next time saya boleh tunjuk slide punya gambaran macam mana kan. Satu kan, mm -hmm. antara kajian yang menyebutkan bila orang itu melihat pornografi, dia akan merosakkan satu bahagian yang di depan ni. Dipanggil sebagai frontal lobes. Okay, mm -hmm. kalau tuan-tuan perempuan mungkin boleh search, boleh uh, google penting tak frontal lab ni sebab frontal lab ni adalah bahagian otak manusia yang kerjanya adalah membuat keputusan. Okey. Maksudnya hari-hari kita perlukan frontal lab ni untuk buat keputusan hari yang kita. Hmm. Ha, kita nak bangun, nak pergi sekolah. Itu sebab hari ni kalau mungkin pengalaman Cik Fazli pun kalau buat program dengan pelajar-pelajar hari ni kadang-kadang mereka nak buat keputusan pun susah betul? Mereka hmm. tak tahu kan? <laughs> mereka susah sebab sebab mereka tidak dilatih untuk itu. Mereka dilatih dengan benda-benda yang merosakkan, dengan benda-benda yang senang, suka, yang mengeluh. Kadang-kadang benda tu kesan-kesan yang boleh terjadi. Apatah lagi bila mereka ni melihat pornografi, hormon tu dikeluarkan secara banyak, dia menyempitkan, merosakkan fungsi otak. Orang tu lagi dahsyat dan kita kesianlah pada yang pada orang-orang macam ni. Sebab Dulu kan, hmm. dulu saya banyak hmm. tau, bantu rumah-rumah kebajikan, tempat-tempat yang mungkin mereka-mereka yang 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 tersasar, yang hamil di luar nikah kan Bila saya buat kajian, saya buat survei, sebenarnya mereka ni semua pun ada unsur-unsur bila lucah dalam diri mereka, ketagihan tu ada kan, hmm. dan saya ada satu okay. experience nah. Experience? Teruskan, teruskan Haa, nah. kalau boleh yang saya share kan? Saya pernah uh, 3-4 tahun lepas kan saya pernah di-call oleh seorang remaja yang beritahu yang dia ni hamil. Ah sorry, hmm. bukan hamil, dia melahirkan anak. Melahirkan dalam bilik air tau. Okey. Tu oh, bersalah misalnya. Yes. Eh, sebab dia kata dia tahu yang kesalnya macam nilah. Saya saya simpulkan dia tahu yang dia hamil. Tapi dia menjangkakan dia akan melahirkan anak tu bulan 12. Tapi tiba-tiba bulan 11, bulan 10 macam tu dia rasa sakit perut. Pergi bilik air nak terang-terang nak -terang, nak buang air. Rupanya hmm. pun keluar baby yang dah warna biru. Okay. Tak apalah dia call saya. Saya pun terpaksa buat, buat report polis dan sebagainya. Tapi saya sempat interview dia. Okay. Saya, interview dia saya, saya tanya dia. Macam mana dia boleh call nombor saya. Saya pun pelik juga. Eh kenapa dia boleh call saya kan. So rupa hmm. rupanya uh, dia tahu nombor saya. Dia tahu saya punya Facebook semua sebab dia ni pernah masuk satu rumah bimbingan dan bila dia, sebut nama rumah bimbingan tu saya macam ni surprise lah kan saya kata eh kalau kamu dah pernah masuk rumah bimbingan ni sepatutnya kamu dah duduk rumah tu selama 2 tahun tapi takkan kamu tak belajar apa-apa saya jadi macam ada rasa macam nak marah dia tau <laughs> tapi dia cakap, kata, kan tapi dia pun cakap lagi kan? dia kata ha, dia kata eh tak bro Sejujurnya saya masuk rumah tu Dua tahun saya belajar macam-macam Saya belajar solat Saya belajar masak bergaul, Belajar itu Belajar banyak Tapi dia kata dengan saya apa Dia kata Tapi bro Satu benda je saya tak boleh buang Sepanjang dua tahun Saya dekat rumah tu uh, Saya pun tanya Apa benda Saya Sepanjang dua tahun Saya dekat rumah bimbingan tu Saya tak ada handphone Tak ada laptop Tak ada uh, Apa-apalah Kalau dilihatkan Video-video pun adalah Uh, pihak asrama yang bagi. Dan dia kata bro 2 tahun tu hmm 2 tahun tu tak dapat gadget, tak dapat handphone tapi setiap hari sepanjang 2 tahun tu pornografi yang saya tengok tu akan bermain dekat fikiran saya. okay, hmm. So dia play hari-hari. So walaupun dia tak tengok benda yang real tapi dia hanya melihat dalam fikiran dia sebenarnya kesan dia pun sama. Hormon tu dikeluarkan sebab tu dia terlampau ketagih. Sebab bila dia keluar rumah bimbingan tu, tiga empat minggu je bang, dia keluar. And hmm. ex-boyfriend kita jumpa buat set, akhirnya dia mengandung. And so hmm. dia dah sampai tak ekstrim lah. Dan point last saya pasal, pasal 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 pelajar ni, saya tanya dengan dia, kenapa teruk sangat boleh teringatkan video-video tu? Dan dia kata memang dia terlampau ketagih dulu. Dan saya tanya, ketagih video lucah yang macam mana? Dan dia share dengan saya, dia kata, Uh, sejujurnya dia kata dia ketagih melihat pornografi yang bersifat perempuan seorang lelaki lima orang. Hmm. Okay? Maksudnya kalau ikutkan dalam uh, dalam topik video lucah ni dalam konteks otak kita ni sebenarnya dia dah sampai level yang yang hardcore. Kan? Hmm. Sebab apa jadi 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 keadaan macam tu sebab otak ni bila dia datang yang ketagihan dia akan sentiasa minta give me more. Beri kami yeah. lagi. Lebih ekstrim. Mm. Sebab tu dia akan mula-mula tengok biasa. -biasa kan? Itu sebab kalau kadang video-video kat luar ni walaupun babak ni berciuman saja, sampai satu tahap bila orang tu kerap tengok bercium bercium-bercium otak akan hantar signal. Takkan cium je. Ha, tengoklah lagi. So dia akan mula search cari lagi ekstrim. Kan? Cari, cari lagi lebih Sebab lebih. tu hari ni yeah itu yang sebenarnya merosakkan otak. Sebab tu hari ni tak pelik Orang ketagi dengan bahan-bahan yang bukan-bukan. Lelaki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan. Sebenarnya benda tu pun sebenarnya diambil kira lah. Sebab experience saya mereka-mereka yang terlibat dengan sama jenis pun ada yang bermula dengan bila lucah juga. Uh. Hmm. Kita, kita tak bincang lagi pasal LGBT ya. Eh. Kita bincang pasal hmm. Oh, lucah pun berada banyak. Lah. Okay, Daus. Saya rasa... Lah. Uh, <laughs> uh, uh, ha. kita pun dah sampai kepada penghujung lah. sebab uh, saya ingat macam ni Um, okay. kita dah bincang pasal video lucah kita bincang pasal kesan nah, saya yakin mungkin ada di kalangan yang nak bertaubat kan nak melawan addiction sebenarnya cara-cara yang terbaik cara yang sesuai macam mana okey kalau saya tanya saya dengan uh, hmm. okey satu mungkin dalam masa yang pendek ni yang saya boleh cadangkan pertamanya okey carilah orang yang pakar okey jangan malu Contoh orang-orang yang pakar ni contoh macam kaunselor, ha, jumpa dengan Encik Fazli pun boleh, kaunselor kita kan. Okey, kena kena jumpa sebab kan tadi saya sebut ketagihan pornografi ni macam orang yang ketagihan dengan dadah. Kalau orang hisap dadah pun nak diubati sangat susah. Apatah lagi kalau digambarkan pornografi 100 kali dadah. So lebih susah. Okey, perlu dapatkan orang-orang yang pakar dan kami juga sebenarnya di Uh, saya punya tim juga Kami memang ada buat uh, Online punya course Untuk mereka yang nak merawat ketagihan uh, Nanti saya boleh share lah Mungkin team, uh, Cik Fazli boleh share kita punya page Okay mm -hmm. Yang kedua uh, Dia kena mengakui Yang dia tu adalah dalam keadaan ketagih. Sebenarnya Bila saya buat perkongsian di sekolah Di IPT Di luar kan dengan kawan-kawan saya Sebenarnya ramai orang dekat luar <coughs> dia tak sedar pun yang dia sedang ketagihan. Hmm, bila kita bincang topik ni baru dia sedar, oi, aku dalam masalah besar ni. Baru tahu yang aku ni ketagih pun ya kan. Ha, that's why hmm. saya minta satu jumpa uh, orang yang pakar, kemudian kedua kena akui yang dia itu dalam ketagihan. Okay. sebab bila dia dah akui dia tahu apa yang dia silap, dia mula akan tahu apa yang dia nak buat. Okay. sebab saya bagi tahu pada Encik Fazli juga dengan tuan-tuan perempuan penonton-penonton kita kan sebenarnya nak keluar daripada ketagihan pornografi ni bukan mudah perlukan pengorbanan hmm. pengobatan yang sangat hebat sebab tu saya sangat kagum sebab tu saya tak pernah menghukum mereka-mereka yang mengaku ketagih malah saya meraihkan sebab pada saya itu ujian dia eh, kan bahkan yeah. bila dia nak berubah hmm. itu kehebatan pada dia sebab bukan senang bukan senang kan eh, sebab tu dia kena cek orang yang pakar dia akui dan dia kena Uh, mula buat perubahan tu Okay Sebab saya yakin Kalau dia nak berubah seorang-seorang Memang susah Memang susah Dia perlu ada faktor support lain sistem. Kena ada support hmm. Yes, support sistem yang Yang kuat uh, Dia macam orang yang isap dadah lah kan Dulu kita banyak hmm. dengar kisah orang yang masuk ke pusat serenti Bila keluar, keluar Tak ada hmm. support Dia akan balik, balik. Daripada pantas balik. Sama juga dengan uh, video lucah lagi yang bersifat uh, uh, apa dan substan. Dia tak ada bahan tapi yang hanya berfikiran di fikiran kita. So hmm. dia kena jumpa orang yang pakar, kena akui dan dia kena azam yang kuat lah. Kena sanggup berkorban uh, sebab hmm. selain daripada tu Oh, beku pula lah. <laughs> you know? Us? Okey. Uh, sementara video berkutu saya tamat sikitlah. Kau sebenarnya mereka akan tengok pada masa lapang. Okey. Panas-panas. <laughs> tak ta, ta, tadi okay. beku sekejap. Apa tadi, tadi beku sekejap. Ha, Biasa orang tadi tadi beku beku. Ha, tadi, itulah. tadi dah usik panas sekejap. kan. Ha. Okey saya ulang balik. Uh, biasanya orang yang lihat video lucah ni sebab apa dia melihat video lucah Okey, selaluin tengok sebab dia ada masa lapang yang banyak. Okey. Sebab tu nasihat saya ni kalau mereka yang dia dalam keadaan ketagihan sibukkan diri. Mula sibukkan diri dengan aktiviti-aktiviti yang baik. Penatkan diri. Sebab bila kita tak penat, kita akan boring duduk rumah, kita akan mula tengok handphone, dia tengok handphone dia akan kita akan mula tengok benda-benda yang lainlah. Okey, sibukkan diri. Okey. Dan yang terakhir carilah a uh, gunakan uh, apa kembalilah pada jalan Islam kan kembali pada jalan a uh, hmm. yang terbaiklah kita buat solat taubat kita uh, uh, istighfar hmm. banyak kan maksudnya faktor agama pun kita ambil kira faktor psikologi pun kita ambil kira sebab ada hmm. orang dekat luar bila saya sebut pasal isu pornografi ada yang hmm. terlampau lampau kata ah bukan ala kalau dah tengok senang je pergilah sembahyang taubat zikir hari-hari kan eh, tapi kena faham dia tak semudah itu kan eh, sebab mm -hmm. tu saya sangat mengharap kalau tuan-tuan perempuan dekat luar ada kenalan kita yang memang ketagih dan dia nak berubat dia nak berhenti support dia eh, jangan kecam dia, jangan marah dia, jangan peli dia sebab dia perlukan support yang sangat kuat memang -hmm. sangat hebat sebab saya saya nak gambarkan betapa apa dahsyatnya video lucah ni sebab hari ni kita santai je next time kalau ada ruang saya tunjuk lebih detail kenapa pornografi ni bahaya bahkan dekat luar <coughs> negara kan ada orang-orang yang pakar sanggup belajar bertahun-tahun kaji pasal video lucah je kan tak Tamp orang pelik kenapa ni? prof nak kaji pasal benda ni kan kaji lah pasal kambing ke lembu kan tapi sebab <laughs> dia kata pornografi ni merosakkan pornografi ni merosakkan orang muda kat tempat dia So menyebabkan hmm. dia ambil jalan, dikaji. Dikaji, dia ambil tahu dan disampaikan pada orang. Hmm. Okay. Hmm. Dan yang last sekali saya mungkin nak mencadangkan juga kenapa hari ini orang banyak ter terjebak dengan video lucah terutamanya orang-orang uh, muda kanak-kanak sebab topik pornografi ni topik yang sensitif pada pada orang. Betul? Yeah. Orang takut nak sebut. Betul. So bila tak disebut, mereka ni akan mula mencari sebab tu hari ni sebenarnya saya yakin banyak pejuang-pejuang NGO kita penceramah-penceramah kat luar Bahagian ni banyak cerita pasal topik aa, tentang tentang seksual tentang tentang pendidikan seks sebenarnya tu benda tu perlu untuk ambil tahu dan perlu disampaikan pada semua orang tak kisahlah remaja beli kanak-kanak especially kalau mereka yang dah berumah tangga sebenarnya topik seksual ni adalah benda yang mereka yang kena kupas dengan anak-anak C Kena ceritakan. Jangan biar mereka cari input sendiri. Sebab kalau mereka cari, mereka akan jumpa maklumat yang salah. So, biarlah jumpa pada orang yang betul. Itu sikitlah tip saya. Harapnya saya menjawablah. Sebab kita tantai-tantai je kan. Baik, baik. Terima kasih, Daud. Dan sebenarnya, betul lah. Macam Daus cakap juga lah. Sebab saya rasa, sebab tu malam ni, saya bawakan topik ni. Walaupun, saya tahu, orang tak berminat sangat dengan topik ni. Mungkin rasa macam, Uh, kalau yang menonton yang dah ketagih dia tak tonton dia tak tengok benda ni sebab dia rasa macam okay. terkena diri sendiri kan makan dalam okey dan uh, mungkin setengah-setengah ibu-ibu uh, isteri-isteri sekalian dia dia rasa macam benda ni tak penting sebab apa dia kata ish tak susahlah malulah nak cakap sebab tu kita ketengahkan benda ni dalam dalam bentuk education uh, untuk beri penekanan supaya kita boleh cegah daripada awal supaya kita boleh kontrol dan juga kawal keadaan uh, terima kasih banyak Datuk uh, sudi ni pun okay. ada uh, ni ada orang tanya oh. ni bila Abang Fazil nak buat webinar? Nantilah kita buat insyaAllah uh, akan datang. Insya uh, sekarang ni tengah-tengah kumpul bahan ha, untuk untuk buat yang baru ya. Yeah. Sebab saya ada uh, offer uh, kepada okay. sesiapa yang tonton uh, live kita ni, saya mm -hmm. nak bagi dia hadiah free ebook. <laughs> so dengan syarat dia pergi je pada page uh, Ilusi Minda. Okey. boleh kasih. Okay, pergi ke page Ilusi Minda. Uh, dekat situ kita ada offer buku tentang ketagihan pornografi. So boleh dapat kan? Kita akan bagi free je. Okay, so boleh join kami punya page juga. Dan kalau ada mereka di luar yang mungkin perlukan rawatan bantuan, boleh juga berhubung dalam page tu ataupun jumpa terus dengan Cik Fazli kita. Uh, dia kaunselor <laughs> yang hebat. <laughs> okay. okay, so insyaAllah. Terima kasih banyak, terima kasih banyak Daus. Berkongsi. Uh, ni ada komen dia kata seronok uh, mengisi masa lapang dengan ilmu macam ni insyaAllah uh, ilmu yang sebenarnya uh, biarlah dengan ilmu ni kita boleh dapat satu dengan, dengan dengan sudut akademik maknanya kita boleh dapat dengan pembacaan pembacaan tetapi uh, penting juga untuk kita dengar pendapat dan juga pandangan daripada mereka yang berada di lapangan macam Daud sendiri lah banyak bantu banyak uh, troker uh, apa mereka-mereka uh, yang ketagihan dan juga terlibat dengan video lucah Kita okay, terima kasih banyak Daud Uh, cuba okay. tu perkongsian kita ni. Uh, nanti kita panggil lagi. InsyaAllah kita share-share lagi. Uh, dan sebenarnya tuan-tuan sekalian, uh, saya juga nak pesan lah kepada para isteri para penonton para suami kalau suami kalau yang tengok tolong berhenti isteri pun kalau tengok tolong berhenti satu yang kedua sebab apa kita nak mencari keberkatan dalam rumah tangga yang kedua uh, isteri kalau suami dah kurang keinginan kurang minat pada anda kurang rasa keterujaan uh, tolong buat sesuatu. Jangan biarkan. Ha, sebab kadang-kadang ada yang mengadu pada saya, dia kata suami saya dah kurang kurang apa ni, dah tawar hati pada saya. Kalau tawar hati, maknanya kita kena buat sesuatu untuk maniskan balik hati itu. Sebab apa bila dah tawar hati, keinginan pun dah tak ada. Dan keinginan tak ada. Cuma persoalan saya, bila keinginan dah tak ada, kalau dalam tempoh yang lama, katakan sebulan, dua bulan, tak sentuh isteri. Soalan saya, macam mana dia buat? Macam mana disalurkan tu keinginan, keperluan biologi tu? Ha, kalau dia buat sendiri dia tengok dia cerita video porno satu pak dah tapi yang saya bimbang adalah bila dia cari pelacur di luar bila dia dia berzina pula di luar ini sebenarnya akan mendatangkan keruntuhan yang lebih besar okey ha jadi jangan anggap remeh benda ni jangan anggap simple jangan anggap benda ni tak berlaku pada kita dan tak akan berlaku bahaya so ambil langkah pencegahan kalau mana yang dah dah ketagih kita rawat yang mana yang yang orang kata apa dalam keadaan baru-baru Uh, berlaku maka kita ambil langkah terus untuk uh, mengubah dan juga merawat insyaallah. Okay, so terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. kasih Fidaus. Nanti kita okay. uh, live lagi. Baik. Uh, uh. Insyaallah. Terima kasih banyak. Terima kasih yang menonton. Jumpa lagi semua insyaallah. Ah, uh, ni Syakif Mabrur dah kata jom kita set berkuda. Ah, uh, lain macam tiba-tiba oh. cakap pasal kuda pula kan. Eh? <laughs> uh, sukan berkuda bukan nak tak sebab nak isi masa lapang. Yeah. Jangan ada masa lapang kan. Uh, macam Dato' sebut tadi, antara faktor menyebabkan orang tertarik kepada video pornografi ni apabila duduk seorang-seorang. Uh, duduk seorang-seorang ni bahaya. Kadang-kadang orang nak bunuh diri pun duduk seorang-seorang. Orang uh, rasa down, rasa kecewa pun bila, bila dia duduk seorang-seorang. Jadi elakkan duduk seorang-seorang. Uh, buatlah sesuatu, buatlah aktiviti insyaAllah. Uh, antaranya adalah berkuda. So, okay. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Okay. okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Assalamualaikum.